Alhamdulillah kita bersyukur kerana telah separuh kita melepasi ibadat puasa bulan Ramadan dan masih lagi berbaki separuh di mana kita mengharapkan apa yang telah kita laksanakan pada separuh yang pertama itu mendapat ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan bagi yang berbaki lagi akan mendapat lebih banyak keberkatan dan rahmat darinya insyaAllah. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati dan kasih sekalian. Puasa satu perkara ataupun satu amalan yang sebenarnya sesiapa saja boleh buat. Sesiapa saja boleh lakukan. Dan kiranya tak perlu diwajibkan kerana ia adalah merupakan perkara biasa tetapi perkara biasa ini Allah Subhanahu Wa Taala telah wajibkan ke atas kita umat Islam dan juga umat yang lepas kama kutiba 'alal ladzina min qablikum tentu ada sebabnya dan tentu ada hikmahnya mengapa asalnya perkara volunteer free Sesiapa yang nak buat, buatlah. Siapa yang tak nak buat, terpulanglah. Seperti puasa hari Isnin, puasa hari Khamis. Tapi dalam setahun itu Allah Subhanahu Wa Taala pilih di bulan Ramadhan diwajibkan puasa. Jadi tentu kita berfikir perkara yang harus, perkara yang terbuka, bebas, siapa nak buat, tiba-tiba Allah Subhanahu Wa Taala wajibkan dan inilah perkara yang sepatutnya menjadi bahan untuk kita berfikir mengapa Allah Subhanahu Wa Taala wajibkan ke atas kita melaksanakannya antara lainnya adalah untuk kita mengambil pelajaran daripada ibadat puasa ini kita boleh lihat pengajaran itu dari berbagai segi dari sudut sosial kemasyarakatan misalnya kita boleh mendidik jiwa kita menjadi seorang yang bertimbang rasa, seorang yang sabar, seorang yang melihat juga perkara yang berlaku di sekeliling kita dan bukan pentingkan diri kita sendiri sahaja. Maksud saya, dengan adanya amalan puasa ini, kita berdisiplin sama-sama bersahur pada waktunya, berbuka pada waktunya dan sama-sama menjaga perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa serta perkara-perkara yang membatalkan pahala puasa. <tuh> Maknanya kita sama dari aspek itu. Kita juga mula merasa lapar dan kita sama merasa lapar sebagaimana orang-orang yang tidak bernasib baik sama ada di dalam masyarakat kita, kalangan fukara, masakin, orang-orang asnaf yang memerlukan bantuan, kais pagi, makan pagi, tidak cukup makanan dan sebagainya. Jadi kita berkongsi perasaan apabila kita sama-sama menghayati Ramadan sebagaimana yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada kita. Artinya apa? Artinya satu pendidikan luar biasa sifat timbang rasa prihatin mengambil berat terhadap kejayaan orang lain sama seperti yang kita berjaya sama-sama bekerjasama untuk perkara-perkara yang baik dan sama-sama meninggalkan perkara yang tidak baik artinya di sini kita berkongsi kita berkongsi dan Islam mengajar supaya kita merasai apa kita berkongsi perasaan ini supaya kita menyedari bahawa di luar sana ada orang-orang yang memerlukan sokongan dan bantuan daripada kita. Demikianlah hebatnya ibadah puasa ini selama sebulan kita diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala hari demi hari kita merasai penat, lapar, dahaga dan kemudiannya Allah Subhanahu Wa Taala menganugerahkan kita pula pada malamnya dengan mendirikan salatul qiyam untuk beribadat pada waktu malamnya dengan segala fadilat dan kelebihan yang ada. Maksudnya apa? Maksudnya dalam kita berlapar, dalam kita berdahaga, dalam kita memberikan khidmat pada masyarakat, membantu mereka yang memerlukan. Kerana kita mula prihatin terhadap mereka yang kita berkongsi rasa lapar dan dahaga ini, maka pada malamnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala beri peluang kepada kita untuk bermunajat kepadanya, memohon supaya rakan-rakan kita yang mengalami nasib tidak baik itu Uh, segera dibaiki serta dimakbulkan oleh Allah supaya mereka juga mempunyai nasib yang baik seperti kita sebagaimana kita berdoa ya Allah janganlah kita termasuk ataupun menjadi ataupun menerima ujian menjadi orang-orang yang mempunyai uh, apa masa depan yang tidak baik ataupun uh, kehilangan uh, apa nikmat dan sebagainya. Jadi peluang-peluang yang ada di bulan Ramadan ini mengajar kita berbagai-bagai pengajaran dan ia adalah cukup berfaedah sekiranya kita bentuk peribadi kita, diri kita dan kita perform dalam kehidupan harian kita selepas daripada itu. Jangan kita lupa dalam Allah Subhanahu Wa Taala melatih kita dengan berpuasa, Allah Subhanahu Wa Taala memberi kepada kita satu kitab Al-Quranul Al Karim. Yang mana kalau bahasa kiasan mudahnya saya panggil adalah kalau kita masuk bekerja dan kita dah training sebulan Ramadan, macamlah kita pergi kursus, maka diberikan kepada kita buku panduan untuk kita ikuti disiplin-disiplin, perkara-perkara yang boleh diikuti, perkara yang boleh dilakukan, perkara yang tidak boleh dilakukan dalam buku panduan AM itu. Kalau dulu dikenali perintah am kerajaan. Ada benda yang kita boleh buat, ada benda yang kita tak boleh buat dan ada benda yang boleh menjejaskan prestasi kita. Maka Allah Subhanahu Wa Taala apabila di bulan Ramadan ini dia wajibkan puasa, dia bekalkan kepada kita kitab Al-Quranul Karim. Sebagaimana kita ketahui, kitab ini diturunkan pada bulan Ramadan. Dan kitab ini diturunkan pada bulan Ramadan sebagaimana Bulan Ramadan, bulan puasa itu la'allakum tattaqun. Kitab ini juga adalah hudan lil muttaqin, memberi petunjuk kepada orang-orang yang bertakwa. Artinya ending puasa ini melahirkan orang yang bertakwa. Ending kitab Al-Quran yang diturunkan pada bulan Ramadan ini juga adalah untuk memberi bekal kepada orang-orang yang mencari takwa. Nuzul Quran adalah merupakan perkara yang biasa dalam masyarakat kita mengingati turunnya Al Quran di bulan Ramadhan tetapi dari sudut penghayatan mungkin orang kita sedikit terlupa sedikit terlupa bahawa Al Quran ini nuzulnya ataupun turunnya adalah di bulan Ramadhan bila kita tahu sikuan kedudukan ini maka memberi kepada kita banyak pengajaran iaitu yang pertama kalau tarbiyah latihan di bulan Ramadan memenuhi tiga perkara paling tidak yang saya sebut tadi selepas daripada bulan Ramadan maka amalan hidup kita adalah mesti selari dengan petunjuk Al-Quranul Al Karim. Al-Quranul Al Karim memberi bekal kepada kita supaya kita hidup sebagai insan yang baik, membentuk peribadi yang mulia. Bila kita menjadi baik, bila kita terbentuk peribadi kita dengan peribadi yang baik, maka itulah peribadi Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang Aisyah radhiyallahu anha menyebut kana khuluqul Quran. Akhlak baginda adalah al-Quran. Kerana kerana itulah baginda disukai, digemari, siapa saja yang mendekati menghampiri baginda akan merasa kasih dan sayang kepada Baginda Zaid yang sewaktu menjadi uh, anak yang dijual kemudian dijadikan anak angkat uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila familynya tahu datang untuk membayar tebusan dan Rasulullah menyerahkan kepada Zaid untuk membuat keputusan Zaid menyatakan walaupun dianggap saya hamba sekalipun saya lebih bahagia duduk bersama lelaki ini Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun dia baru pertama kali kenal itulah insan yang menerima al-Quranul Karim nuzul al-Quran itu kepada dia di bulan Ramadan adalah untuk kita menjadikan peribadi baginda yang menterjemahkan al-Quran dan dibekalkan al-Quran ini apabila baginda meninggal dunia supaya kita menghayati jadi sempurna dengan bulan Ramadan bulan mulia bulan diturunkan Al-Quran dan sempena juga kita sambut nuzul Quran, maka perkara-perkara begini perlu kita ingat, perlu kita hayati. Kita perlu baca Al-Quran dan perlu kita memahaminya. Bukan saya tak suka orang berlumba untuk habis atau khatam Quran, tapi saya lebih suka mendengar orang itu faham ayat yang dia baca. Ayat berkaitan dengan perniagaan, apa teguran Allah, terhadap kita. Ayat orang-orang yang terlibat dengan menjaga piawai, menjaga pemarkahan, menjaga sukatan. Apa peringatan Allah kepada kita? Ayat berhubung sebagai seorang suami, sebagai seorang isteri, sebagai seorang anak, sebagai seorang pentadbir, sebagai seorang penjawat awam, pembuat keputusan dan sebagainya. Ini ada di dalam Al-Quranul Karim, tapi kita tak faham. Kalau kita faham, saya lebih kagum kepada orang memahami ayat-ayat itu. Bila berjumpa ayat ya ayyuhallazina amanu terasa Allah Subhanahu wa taala sedang bercakap dengan kita. Berapa banyak ayat dia ya ayyuhallazina amanu dalam Al-Quranul Karim dan kalau kita baca ayat itu saja pun kita faham makna saya rasa kita akan menjadi orang yang baik. Bagaimana kita merasa bila Tuhan kata wahai orang beriman Seolah-olah Tuhan kata kepada kita Kitalah orang yang beriman itu Jadi, maka orang beriman itu ini ciri-cirinya Lihatlah ayat-ayat yang berkenaan dengan Ya ayyul ladzina aman itu Jadi secara kesimpulannya Kaitan Ramadan dengan Nuzul Quran ini adalah amat rapat Dan paling rapat lagi adalah apabila kita Mengambil kesempatan di bulan ini Kita tadarus Al-Quran kita baca al-Quran dan kita memahami setiap patah lafaz ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dari al-Quranul Karim ini. Itulah saya fikir secara ringkas tazkirah daripada saya sebagai pengajaran kita bersama. Insya-Allah mudah-mudahan Ramadan membentuk kita menjadi insan takwa dan selepas berakhir Ramadan kita pula berusaha untuk mendalami isi kandungan al-Quran supaya kita konsisten kekal dalam taqwa insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.